Jangan muncung. Khalaqa. Jangan. Alladhi khalaqa fasawwa. Alladhi khalaqa fasawwa. Control mulut. Tak lepas ni. Control. Alladhi khalaqa fasawwa. Alladhi khalaqa fasawwa. Walladhi qaddara fahada. Walladhi qaddara fahada. Fahada. Lembut dal. Makhraj untuk huruf dal, hujung lidah belakang gigi atas. Letak tengok. Lidah tu lebar. Fahada. Bukan fahada, lain. Da dengan da lain. Hujung lidah belakang gigi atas. Permukaan lidah kena gusi. Alladhi khalaqa fasawwa. Ulang balik. Alladhi khalaqa fasawwa. Senyum, jangan kerut dahi. Walladhi qaddara fahada. Walladhi qaddara fahada. Walladhi akhraja al-mar'a. Walladhi akhraja al-mar'a. Tidak ada akh. Jangan. Buka mulut. Walladhi akhraja al-mar'a. Walladhi akhraja al-mar'a. Faja'alahu ghutha'an ahwa. Faja'alahu ghutha'an ahwa. Ha, itu dhammah kan? Dhammah kena muncung. Bila muncung, kena muncung dengan ikhlas. Bila muncung dengan ikhlas macam mana? Tak boleh alladhi, tak boleh walladhi. Mana? Faja'alahu. Mulut ini kan? Faja'alahu. Tak boleh. Faja'alahu ghutha'an ahwa. Faja'alahu ghutha'an ahwa. Hu tu silah saghira, tidak panjang. Faja'alahu ghutha'an ahwa. Faja'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa. Sanuqri'uka fala tansa. Illa ma syaa Allah. وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى. وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى. فَذَكِّرْ إِن نَّفَعَتِ الذِّكْرَى. فَذَكِّرْ إِن نَّفَعَتِ الذِّكْرَى. حرف ذال. ذال hujung lidah keluar di antara gigi atas dan bawah. Ya, tengok mulut saya. فَذَكِّرْ Fadhakkir in nafa'ati dhikra. Fadhakkir in